Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Antara paparan utama malam ini, jawatan kuasa kira-kira wang negara PAC belum cadang panggil 1MDB. Sistem pertahanan udara canggih di Sabah tangani sebarang ancaman. Kes demam denggi kembali meningkat di seluruh negara. Untuk paparan penuh bersama saya, Wan Lukman Mahfisol dan perangkap penyampai Norasyikin Abdul Rahman dalam Nasional 8. Jajaran kuasa kira-kira wang negara PAC belum bercadang memanggil One Malaysia Development Berhad 1 MDB) bagi menjawab persoalan mengenai pelaburan dan operasi syarikat itu. Ia berikutan prestasi keuangannya sudah diaudit firma terkemuka antarabangsa. Pengerusi PAC Datuk Nur Jazlan Mohamad bagaimanapun berkata pihaknya menyambut baik jika Presiden dan Pengarah Eksekutif Kumpulan 1MDB yang baharu Arul Kanda Kandasami mahu hadir secara sukarela bagi memberi penjelasan di hadapan PAC. Dalam satu kenyataan, beliau berkata belum ada bukti kukuh syarikat berkenaan menghadapi sebarang masalah dalam kedudukan kewangannya. 1MDB syarikat pembangunan strategik milik penuh kerajaan Malaysia pada 13 Januari lepas memaklumkan telah menebus semula sepenuhnya 2.318 bilion dolar Amerika yang dilaburkan oleh syarikat itu dalam dana berdaftar di Pulau Cayman. Arul Kanda berkata dana itu merupakan pembayaran semula pinjaman yang disediakan kepada Petro Saudi pada 2011 dalam bentuk nota-nota murah Susulan penamatan perjanjian sebelum ini yang dimetrai untuk menjalin usaha sama dengan syarikat itu. Nota-nota berkenaan yang dibayar sepenuhnya dan faedah kemudian dilaburkan dalam dana yang dikawal selia oleh pihak berkuasa Monetary Cayman. Sebelum ini 1MDB menebus 1.215 bilion dolar Amerika yang mewakili 60% dana yang dilabur. Pelan pembangunan pendidikan Malaysia Pendidikan Tinggi 2015 hingga 2025 dijangka diumum masjid depan. Antara lain pelan tersebut bertujuan mentransformasi dan meningkatkan standar pendidikan tinggi negara. Ketua Pengarah Pendidikan Tinggi Kementerian Pendidikan Prof. Datuk Dr. Asma Ismail menjelaskan ketika ini pihaknya sedang menyediakan draf pelan berkenaan. Sesi dialog dengan pihak berkepentingan termasuk orang awam sedang dilakukan untuk mendapatkan sebarang idea dan cadangan bagi dimasukkan dalam pelan itu. Pelan tersebut akan menentukan bentuk graduan yang bakal lahir selain menggilap bakat pelajar dan juga pensyarah. Profesor Dr Asma juga mahu isu mengenai keperluan untuk institusi pengajian tinggi IPT mempunyai ranking dunia yang baik dilihat secara lebih menyeluruh. Ia bukan hanya melibatkan akademik tetapi juga daripada aspek disiplin. Pangkalan Tentera Laut di Raja Malaysia Kota Kinabalu di Teluk Sepanggar akan dilengkapi sistem pertahanan udara yang canggih bagi menangani sebarang ancaman. Menteri Pertahanan Datuk Seri Hishamuddin berkata langkah itu sesuai dengan kepesatan teknologi semasa. TLDM perlu memikirkan perancangan terbaru dalam menangani senario semasa di Laut China Selatan dan perairan Timur Sabah. Dalam konteks ini, ia bertujuan memastikan pangkalan ini selamat Rancangan itu merupakan sebahagian daripada usaha untuk menaik taraf pangkalan tersebut secara menyeluruh bagi menghadapi ancaman-ancaman semasa khususnya di kawasan perairan negeri ini. Bagaimanapun usaha menaik taraf dan menambah keperluan aset pertahanan negara banyak bergantung kepada kemampuan ekonomi negara, ancaman semasa dan politik negara. Pangkalan laut TLDM Kota Kinabalu yang dibina pada 2001 merangkumi markas wilayah laut 2 dan markas angkatan kapal selam dan mempunyai hubungan antarabangsa dengan negara jiran Brunei dan Filipina khususnya melalui latihan bersama yang dilaksanakan setiap tahun. Penyelenggaraan dua kapal selam Skopin akan dilaksanakan sepenuhnya dalam negara sebaik infrastruktur refit di Teluk Sepanggar, Kota Kinabalu siap dibina. Projek terbabit sekaligus dapat menjimatkan kos dan masa penyelenggaraan. Menurut Menteri Pertahanan Datuk Seri Hishamuddin Tun Hussein, perlaksanaan projek yang telah kini berada di tahap 12% dan mengikut jadual ditetapkan pembinaan merangkumi tiga bengkel utama dengan kerja selenggara peralatan dan penyimpanan menjadi fokus saya dah beri dah diberikan penjadualannya tetapi apa yang kita rancang untuk refit banyak berkisar kepada usaha kita nak naik taraf kita punya pangkalan di Sepanggar until the uh, Spanga facility is upgraded to be able to do the refit. Um, the timeline and or the period in which we want to do the refit um, very difficult for us to to say. But I've been told the upgrading of Sepanga is going as scheduled. Then kalau itu berlaku, when the time comes, I will let the public know lah. Bila. The process of upgrading is happening now penyelenggaraan sempurna membolehkan kapal selam KD Tunku Abdul Rahman dan KD Tun Razak dapat beroperasi sehingga tempoh maksimum 35 tahun. Kerja penyelenggaraan secara berkala turut dibuat dengan kerjasama syarikat swasta yang dilantik. Tentera Laut Perancis turut memberi khidmat nasihat penyelenggaraan kapal sejak ia diterima TLDM pada 2009. Datuk Seri Hishamuddin ditemui selepas mengadakan lawatan ke pengkalan TLDM Kota Kinabalu. Kedua-dua kapal tersebut ditempatkan di situ. Kos baik pulih dan membina semula infrastruktur asas yang musnah akibat banjir di Zember lalu dijangka meningkat. Setakat ini jumlah kemusnahan dianggarkan 2.9 bilion ringgit. Ahli Parlimen Tambun, Datuk Seri Ahmad Husni Hanazlah berkata, anggaran tersebut dibuat berdasarkan kepada keadaan semasa. Currently, we are still looking at the, the, the capacity of our revenue earning for this year. Yeah? Because the one that PM mentioned, uh, as per that time, but now we are looking more uh, into possibilities of getting more. And I believe we will get. Uh, once we can see the sources of revenue tu then i will make announcement lah so yang 2.9 million tu daripada currently semua ke kementerian kementerian ah based on current ah report dia berikan currently lah we do not know nanti ada lagi ke tak kan ah currently is 2.9 bill setakat ini kerajaan meluluskan sebanyak 800 juta ringgit bagi kerja-kerja pemulihan infrastruktur asas seperti sekolah, jalan raya, pejabat dan pusat kesihatan. Jumlah peruntukan tersebut akan ditambah sekiranya unjuran hasil perolehan pendapatan berada pada paras positif dan memberangsangkan. Datuk Sri Ahmad Husni yang juga Menteri Keuangan Kedua bercakap kepada media selepas merasmikan Sekolah Agama Rakyat Al-Iman di Seri Desa Tanah Hitam di Cemur. Keadaan banjir di Sabah dan Sarawak petang tadi semakin baik apabila penduduk terjejas terus mencatat pengurangan. Di Sabah jumlahnya menurun kepada 614 orang dan di Sarawak juga berkurang kepada 1,099 orang. Juru cakap bilik gerakan banjir Buford berkata penduduk terjejas daripada 179 keluarga masih ditempatkan di tiga pusat pemindahan iaitu satu di Buford dan dua di Membakut. Sementara di Sarawak, bahagian Samarahan masih mencatat jumlah paling ramai iaitu 490 orang. Manakala di Kelantan kekal 255 orang di pusat pemindahan kerana rumah mereka musnah dihanyut arus banjir. Genap sebulan banjir terburuk yang melanda negara penghujung tahun lalu, satu pengalaman sukar buat negara. Apatah lagi bagi penduduk yang kehilangan segalanya. Di Pantai Timur khususnya di Kelantan, biarpun tiada lagi air bah hari ini, Namun kesan yang ditinggalkan memberi trauma kepada penduduk. Sebulan ternyata belum mencukupi penduduk memerlukan tempoh agak lama sebelum keadaan mampu kembali seperti sedia kala. Wartawan Majidah Ismail mengimbas catatan duka Bah Kuning di Kelantan. Paling teruk terjejas adalah jajahan Kuala Krai. Bandarnya tenggelam dan kini tidak ubah seperti pekan koboi yang tidak berpenghuni sekaligus melumpuhkan segala urusan harian penduduknya apabila bekalan elektrik dan air terputus hampir sebulan. Mani urai lama antara yang paling serius. Air sungai naik mendadak setinggi pokok kelapa. Lebih 80% rumah penduduk ranap begitu sahaja. Arus air yang mengganas turut membawa kemusnahan teruk infrastruktur lain seperti masjid, sekolah dan pejabat-pejabat kerajaan, jalan raya, landasan kereta api, kabel elektrik dan sebagainya. Fenomena terburuk yang pernah dicatat selepas Kelantan diseram badai bah merah pada 1927 dan 1967 ini juga telah meragut 11 nyawa dan dua lagi masih hilang sehingga kini. Uh, fenomena banjir luar biasa yang melanda uh, Kelantan khususnya di Kuala Terai Baru-baru ini memang sangat tragis Dan apa yang dapat disaksikan di uh, kampung ini saja Hanya tinggal sebuah rumah ini yang uh, tinggal Dan yang lain-lainnya lagi tiga biji, tiga, biji rumah Hanya terus dibawa arus Dan di belakang ini merupakan sungai Kelantan Yang naik secara mendadak uh, ketika banjir berlaku baru-baru ini Lebih berit kehidupan pasca banjir yang menagih kesabaran tinggi mereka yang terjejas. Kemah-kemah, dewan serta kem-kem menjadi tempat berteduh sementara. Dalam situasi ini, mereka terpaksa berdepan dengan keadaan panas, berdebu dan sejuk luar biasa. Nak la ni kan, rumah je lah tengok rumah tu kan. Nak ke rumah je lah. Nak duduk tempat apa dulu lah. Nak sepak dulu, nak sepak api, seles. Apa dulu lah. Tak tahu lagi lah. Ha. Ha, berapa ha. lama tunggu rumah hari pagi, pagi siap tak? Lah. Ha, kira nak jatuh rumah tu dulu. Kira nak duduklah. Kat dapur boleh duduklah. Hmm, kira, kira nak nak buat hmm. buat sendiri dululah kalau boleh. Hmm, lah, takut tunggu tu lambat juga. Lah Jadi tak ada. Sedih ke apa dahlah. Muka hari tu memang sedih lah tengok dengan akan dah harta benda kena tapi lah ni kita tak ada gapo dahlah cuma ikhtiar. Kita kira uji Allah Taala lah kita tu semua. Namun di sebalik kesedihan tersebut terselit hikmahnya. Bantuan demi bantuan terus disalur dan diterima oleh penduduk terjejas banjir di seluruh negeri ini sama ada daripada kerajaan, swasta, NGO maupun perseorangan. Selain pakaian, makanan, penduduk tidak putus-putus menerima sumbangan daripada pihak berkenaan termasuk keperluan lain seperti selimut, tilam, dapur gas dan sebagainya. Para sukarelawan dari seluruh negara juga tidak jemu-jemu turun padang bergotong-royong membersihkan rumah penduduk dengan niat meringankan beban yang ditanggung mereka. Laporan Majidah Ismail dan jurukamera Rudi Hazli Cik Ramli, Kuala Krai untuk RTM. 16 buah klinik yang musnah disebabkan banjir akan dibina semula. Timbalan Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Helmi Yahya memaklumkan ia meliputi empat klinik di Terengganu, sebelas di Kelantan, manakala satu di Beaufort, Sabah. Katanya situasi banjir di Sabah dan Sarawak tidak sama seperti di Kelantan. Klinik kedua-dua negeri itu masih beroperasi walau berada di kawasan banjir. Uh, Sarawak, okay, banjir tak begitu serius. <coughs> um... 89 kawasan yang terlibat tapi alhamdulillah klinik kita tak uh, tak terjejas lah. tak jejas mana uh, klinik boleh operasi macam biasa cuma bersih eh, cuma kotor je sikit eh, tapi dapat operasi dengan biasa jadi penyakit-penyakit yang berjangkit pun uh, sporadik lah tak, tak tak meluas ya eh. so, so okey dalam dalam kawalan dalam apa, keadaan yang terkawal lah. Datuk Seri Dr. Hemi menjelaskannya kepada media selepas program penyerahan bantuan rakyat Satu Malaysia BRIM 2015 peringkat Parlimen Balik Pulau. Pada majlis ini sebanyak 1061 menerima bantuan BRIM yang bernilai antara RM350 dan RM250. Universiti Sains Malaysia USM pula bakal menganjurkan persidangan pengurusan bencana banjir bulan depan bagi menghasilkan cadangan garis panduan mengurus bencana. Hasil cadangan akan dikemukakan kepada jawatan kuasa pemulihan banjir dengan merujuk fenomena banjir luar biasa di Kelantan sebagai model kajian. Naib Chancellor USM Dato' Omar Osman memberitahu persidangan bakal menghimpunkan 25 pakar yang memfokus lima bidang berkaitan merangkumi sosial, infrastruktur, ekonomi, persekitaran dan urus tadbir. Persidangan antara lain akan menyentuh kaedah mengurangkan potensi menghadapi bencana banjir, kesediaan menghadapi bencana, kerja-kerja pemulihan dan pelaksanaan program jangka panjang untuk mendidik masyarakat berdepan musibah banjir. Ia turut mendapat kerjasama Universiti Malaysia Kelantan UMK Jabatan Perdana Menteri ICU melalui Jabatan Pembangunan Persekutuan JPP serta Pejabat Setiausaha Kerajaan Negeri Kelantan. Dan uh, persidangan ini kita akan adakan pada uh, 14 hingga 16 uh, Februari uh, yang akan mengimpulkan lebih 400 orang uh, mereka yang terlibat dalam uh, pengurusan uh, banjir uh, daripada agensi-agensi, IPT-IPT -agensi, uh, termasuk universiti-universiti di Malaysia, uh, research center uh, dan juga pusat-pusat uh, yang menjadi apa ni uh, pejabat terkehadapan dalam apa ni dalam pengurusan banjir. Termasuklah juga uh, apa uh, sukarelawan dan pelajar Beliau ditemui selepas menyempurnakan majlis perutusan naib kanselor 2015 di kampus Kesihatan USM Kubang Kerian. Ketika fenomena banjir di Kelantan baru-baru ini, HUSM menerima hampir 2000 kes kecemasan, selain menerima lebih 200 pemindahan pesakit daripada hospital-hospital yang terjejas. Dalam tempoh itu, lebih 200 kelahiran turut dicatatkan serta lebih 150 perkhidmatan dialisis. Pelbagai usaha terus dijalankan bagi mengutip dana pasca banjir. Di pedalaman Pahang, Selangor FM dengan kerjasama FAMA dan Giat Mara Selangor menganjurkan program jualan amal dan gunting rambut yang menyasarkan kutipan rm ringgit. Aktiviti setengah hari ini turut menampilkan keistimewaan Singing Bubble yang menawarkan bayaran hanya RM5 untuk khidmat gunting rambut diiringi nyanyian Kebolehan Abu Yusuf menggunting rambut sambil menyanyi terselah sejak 11 tahun lalu berjaya menarik perhatian ramai pengunjung. Malah beliau sendiri seronok melakukan kerja tersebut. Eh, dia ni timbul saya tak langsung ya. Sebab saya pun ada bakat menyanyi. So dah orang sambil gunting rambut dia suruh kita menyanyi. Dari situlah timbul minat menyanyi sambil gunting rambut. Baju T, payung dan barangan cenderahati hati Selangor FM adalah antara barangan yang dijual pada program ini dengan harga serendah RM10. Ia turut diisi dengan kehadiran beberapa penyampai Selangor FM antaranya DJ Adamu Chris dan DJ Ain. Masa ini adalah aktiviti Selangor FM untuk kutip dana untuk mangsa banjir lah, di Timur. So kita cadangkan api negeri Pahang, lah, kawasan pendalaman. So kita nak buat ni, DJ kita suggest kita punya gimmick itu kita panggil singing baba. So maknanya kita bawa seorang baba dari Alusta. Has dari Alusta. Hasil kutipan akan disalurkan untuk membantu penduduk terjejas banjir di Merapuh Pahang pada 5 Februari ini. Dapatkan maklumat terkini banjir dengan melayari portal banjir Majlis Keselamatan Negara www.portalbanjir.mkm.gov.my Segala maklumat disediakan adalah panduan dalam menghadapi banjir di kawasan anda Sentiasa berwaspada ketika banjir melanda www.portalbanjir.mkm.gov.my Tabung Kemanusiaan Komunikasi dan Multimedia Malaysia dibuka bermula 24 Disember 2014 hingga 31 Januari 2015 untuk membolehkan orang ramai menghulurkan sumbangan kepada mereka yang terjejas akibat banjir. SMS banjir sertakan amount yang anda ingin sumbangkan. Contoh, banjir 5, banjir jarak 5 untuk RM5 dan hantarkan ke 13999. Amaun-amaun yang boleh disumbangkan adalah RM1, RM3, 5 ringgit, 10 ringgit, 15 ringgit, 20 ringgit, 30 ringgit, 40 ringgit atau 50 ringgit. Sumbangan anda amat bermakna. Bertemu kembali. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak tiba di London untuk lawatan kerja dua hari. Beliau tiba dari Riyadh, Arab Saudi selepas menghadiri pengebumian almarhum Raja Abdullah Abdul Aziz. Beliau tiba di pangkalan udara Luton London bersama isteri Datin Sri Rosmah Mansor pada pukul 3.15 pagi waktu tempatan atau pukul 12.15 tengah hari waktu Malaysia. Mereka disambut Pesuruh Jaya Tinggi Malaysia ke United Kingdom, Datuk Ahmad Rasidi Hazizi dan para pegawai kanan. Perdana Menteri dijadual merasmikan Razak Science Centre RSC di sekolah lamanya iaitu College Melvin di Worcestershire pada Isnin. Penamaan Razak Science Center dibuat sebagai pengiktirafan kepada Datuk Sri Najib sebagai salah seorang alumni Malvern yang berjaya dilahirkan. RSC yang akan dirasmikan itu akan menjadi pusat setempat bagi semua aktiviti dan pembelajaran berkaitan sains, teknologi, kejuruteraan serta matematik college tersebut. Lawatan ke London kali ini merupakan sentuhan pribadi Perdana Menteri secara dekat bersama-sama rakan-rakan lama, bekas guru dan kaki tangan kolej tersebut bagi merapatkan hubungan yang sedia terjalin. Menjelang pelaksanaan GST pada 1 April 2015, Timbalan Menteri Kewangan Datuk Chua Ti Yong bersetuju jika sebarang kesilapan awal dikecualikan daripada penalti. Ini memandangkan syarikat-syarikat memerlukan masa untuk mengadaptasi dengan sistem baru dan cara pengiraan GST. Jelasnya peringkat pelaksanaan awal merupakan peringkat pendidikan dan sepatutnya membantu perniagaan mematuhi GST. Custom has acknowledged that there will be such possibility. So they are ever willing to assist instead of just giving out penalties. Dalam pada itu, beliau berkata peningkatan jumlah syarikat yang berdaftar untuk cukai barang dan perkhidmatan GST dianggarkan akan membawa penambahan hasil pendapatan negara sebanyak 1 bilion ringgit. Ini berikutan jumlah syarikat berdaftar ketika ini mencecah anggaran 306,000 buah syarikat. In view of the increased number of companies registering for GST, it is estimated that there will be an additional revenue of 1 billion. Because at this moment, the companies that have registered has hit 306,000. Beliau berkata demikian sempena majlis penyerahan cek 1,600 paper match panda di Ibu Negara. Pameran selama dua minggu itu yang berakhir hari ini berjaya mengutip RM240,000 kepada tabung hidupan liar dunia WWF. Kutipan tersebut diperoleh daripada hasil jualan yang berharga RM150 setiap satu. Kedudukan ekonomi Malaysia yang pelbagai bukan sahaja menyediakan penampan yang baik, malah mampu menampung dan menghadkan impak susulan kejatuhan harga minyak. Ahli Ekonomi Kanan Bank Dunia bagi Malaysia, Dr. Federico Gilsander berkata, impak daripada kelemahan harga minyak juga diimbangi menerusi pelaksanaan cukai barang dan perkhidmatan GST selain penambahan hasil daripada cukai lain yang tiada kaitan dengan minyak dan gas. Katanya kejatuhan harga minyak dapat ditangani Malaysia dengan lebih baik berbanding negara lain yang sumber minyaknya menyumbang 95% kepada hasil kerajaan. Bank Dunia menjangkakan purata harga minyak tahun ini pada paras 75 dolar Amerika setong, susut 25% daripada antara 97 dolar Amerika dan 100 dolar Amerika setong tahun lepas. Ikuran harga minyak mentah yang rendah, kerajaan memutuskan untuk menyerahkan kuasa pasaran untuk menentukan harga bahan api pengguna menerusi sistem apungan terurus yang diumumkan setiap bulan. Dr. Gil Sander berkata sistem apungan terurus yang akhirnya memansuhkan subsidi bahan api membantu bajet kerajaan memandangkan ia menjimatkan 10.7 bilion ringgit. Mengenai sama ada kejatuhan harga minyak dunia mengurangkan daya tarikannya kepada pelaburan langsung asing FDI. Beliau berkata FDI ditarik hasil daripada dasar makroekonomi yang baik, faktor yang dimiliki Malaysia selain persekitaran peniagaan yang disediakan boleh berkata berdasarkan dasar fiskal penyediaan bajet mengikut perspektif jangka sederhana akan meningkatkan kredibiliti dasar seperti penyediaan bajet kementerian-kementerian untuk beberapa tahun ke hadapan Kes demam denggi kembali meningkat. Selangor merekodkan jumlah kes tertinggi iaitu lebih seribu kes dalam tempoh seminggu. Timbalan Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Hilmi Yahya berkata faktor kutipan sampah yang tidak terurus menyebabkan rekod tertinggi penularan wabak itu. Di seluruh negara ia mencatat jumlah kes hampir 3,000 dalam tempoh seminggu. Datuk Seri Dr Hilmi berkata, kawasan yang merekodkan jumlah tertinggi wabak denggi di Selangor adalah Petaling. Beliau mahu kerajaan tempatan melihat lebih serius perlunya penguatkuasaan di semua kawasan termasuk Setinggan manakala di Pulau Pinang dua kematian akibat denggi dicatat awal tahun ini. Pengerusi Jawatan Pertanian dan Industri Asas Tani, Pembangunan Desa dan Kesihatan Negeri Dr. Afif Bahardin berkata situasi itu sangat membimbangkan kerana kes denggi di Pulau Pinang tidak menunjukkan penurunan. Sehingga 17 Januari lepas, 247 kes denggi dilapor iaitu peningkatan 152.04% berbanding 98 kes bagi tempoh sama tahun lepas. Cadangan kerajaan negeri Pulau Pinang untuk melaksanakan pilihan raya pihak berkuasa tempatan PBT disifatkan sebagai sikap tamak kuasa. Pengerusi Badan Perhubungan AMNO Pulau Pinang Dato Zainal Abidin Osman berpandangan cadangan itu juga membuktikan kerajaan negeri pimpinan Lim Guan Eng mahu memegang kuasa pentadbiran di peringkat ketiga. Menurut beliau pilihan raya itu tidak sesuai diadakan kerana boleh menimbulkan pergolakan kuasa dalam pentadbiran dalaman dan tindakannya mendedahkan PBT kepada hal ehwal politik sebenarnya turut menggadai masa depan pengurusan pentadbiran negeri. Isu pilihan raya PBT menjadi polemik hangat apabila DAP ingin melaksanakan cadangan itu di Pulau Pinang selepas ia dimansuhkan kerajaan Persekutuan pada 1976. Cadangan itu bagaimanapun ditentang pelbagai pihak termasuk rakan sekutunya PAS yang mendakwa pelaksanaan pilihan raya PBT itu akan mencetuskan insiden rusuhan kaum seperti peristiwa 13 Mei 1969. Pelbagai barangan dan peralatan bernilai kira-kira RM66,000 ringgit dirampas hasil ops catut yang dijalankan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Kooperasi dan Kepenggunaan KPDNKK di Kedah sejak 1 Januari lalu. Sepanjang tempoh berkenaan, sebanyak 74 kes dicatat melibatkan pelbagai kesalahan. Timbalan Menterinya Datuk Seri Ahmad Basya Ahmad Hanipah berkata kesalahan yang dilakukan termasuklah gagal meletakkan tanda harga serta menaikkan harga barang. Para peniaga berkali-kali diingatkan agar tidak mengambil kesempatan daripada keadaan semasa termasuklah dalam situasi banjir yang baharu sahaja berlaku. Pegawai penguat kuasa KPDNKK juga ditempatkan di seluruh negara bagi memastikan peniaga mematuhi peraturan yang ditetapkan. Dalam pada itu, Datuk Seri Ahmad Bashah memaklumkan semua kerja merobohkan bangunan lama kompleks Pekan Rabu di Alostar dijangka siap sepenuhnya Mac ini. Ketika ini kerja merobohkan struktur bangunan sedang giat dilakukan kontraktor. Kompleks Pekan Rabu yang baru yang berketinggian 4,5 tingkat itu akan mempunyai 355 ruang niaga termasuk ruang pejabat koperasi Pekan Rabu Berhad pemilik asal bangunan. Sepanjang tempoh pembinaan, kesemua peniaga di kompleks berkenaan ditempatkan sementara di bangunan Ukir Mall milik Perbadanan Kemajuan Negeri Kedah PKNK dan tapak tanah milik Yayasan Islam Kedah UIIK. Bagi segi uh, peratus uh, projek yang duk berjalan ni eh, eh, dah pun ke depan bagi segi uh, kita apa ni uh, kemajuan bagi segi kemajuan ya dah pun uh, 3% dan uh, dah lebih daripada lah uh, schedule. Uh, jadi alhamdulillah dan kita harap target kita akan sampai pada 2 tahun dalam tempoh 2 tahun. Kompleks Pekan Rabu yang baru itu dijangka mengambil masa 2 tahun untuk disiapkan. Datuk Seri Ahmad Basya bercakap kepada media selepas melawat penempatan sementara peniaga Pekan Rabu di bangunan Ukir Mall. Dalam pada itu beliau memaklumkan beberapa aduan daripada peniaga khususnya yang berada di tingkat atas bangunan akan diteliti ekoran peniaga mengadu lokasi ruang kedai mereka yang tidak strategik. 16 projek pembangunan di kawasan Kampung Baharu dengan nilai pembangunan kasar GDV bernilai 1 bilion ringgit telah diluluskan. Daripada jumlah itu 5 buah projek iaitu 2 projek kondominium Menara Ariana Unity, Pasar Raja Bot dan Masjid Jamek sedang dilaksanakan. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif Perbadanan Pembangunan Kampung Baru, Naharudin Abdullah, pembangunan projek-projek ini dilakukan oleh syarikat Bumi Putra sepenuhnya. Ia dijangka siap sepenuhnya dalam tempoh 3 hingga 5 tahun akan datang. Projek itu semuanya projek-projek yang kita namakan sebagai projek pemangkin. Projek pemangkin, itu katalis dalam konteks kita. Kalau ia akan merangsang dan keyakinan orang-orang pemilik tanah itu bahawa kita benar-benar serius dalam pembangunan kawasan baru yang dulu mereka rasa anggap macam tak jadi. Seiring projek pembangunan infrastruktur di kampung baru juga akan ditambah baik dengan peruntukan bernilai setengah bilion ringgit. Langkah ini perlu dilaksanakan bagi memastikan pembangunan kawasan tersebut setanding dengan kawasan segitiga emas. Beliau memberi jaminan pembangunan yang dirancang akan memastikan keunikan kampung baru akan terus dikekalkan. Bangunan-bangunan warisan seperti Masjid Pakistan dan Kelab Sultan Sulaiman juga akan diberi perhatian. Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL akan mengeluarkan bil air bulanan individu kepada 74,000 penyewa projek perumahan rakyat PPR dan perumahan awam di seluruh bandaraya selewat-lewatnya akhir Februari ini bil tersebut bagi menggantikan bil purata bulanan sedia ada berjumlah RM25 kepada setiap penyewa. Pengarah Jabatan Pengurusan Perumahan dan Pembangunan Komuniti DBKL, Wan Muhammad Ghazali Nor memaklumkan langkah mengeluarkan bil bulanan individu itu ekoran terdapat rungutan penyewa bahawa bil purata berkenaan tidak adil. Ini kerana ada yang menggunakan air lebih atau kurang daripada jumlah bil purata berkenaan. Beliau menjelaskannya kepada media pada hari program DBKL bertemu pelanggan di Ibu Negara. Dalam pada itu, DBKL akan menyemak semula permohonan PPR dan permohonan awam bagi memastikan hanya mereka yang layak sahaja dapat menyewa rumah itu. Jenazah almarhum Tengku Ampuan Tua Terengganu Tengku Intan Zahara yang mangkat petang semalam selamat disemadikan di makam diraja Masjid Abidin perhampiran Istana Maziah Kuala Terengganu kira-kira pukul 2 petang selepas solat zuhur. Seluruh kerabat di Raja Terengganu, para pembesar negeri dan rakyat hadir bagi menyaksikan istiadat pemakaman tersebut. Menteri Besar Datuk Seri Ahmad Razif Abdul Rahman dan Exco Kerajaan Negeri Datuk Rozi Mamat antara yang hadir. Talkin dibacakan Mufti Terengganu Dr. Zulkifli Muda. Sebelum itu, jenazah almarhum tiba dari Kuala Lumpur dengan pesawat khas di Lapangan Terbang Sultan Mahmud, lalu dibawa ke Istana Maziah bagi memberi kesempatan kepada kerabat diraja dan rakyat memberi penghormatan terakhir. Almarhum Tengku Ampuan Intan Zaharah yang dilahirkan di Singapura pada 13 April 1928. Almarhum mendirikan rumah tangga dengan almarhum Tuanku Ismail Nasiruddin Shah pada tahun 1944 dan dilantik sebagai Tengku Ampuan Besar Terengganu pada 6 Jun 1949. Almarhum mendapat pendidikan di Sekolah Melayu Teluk Kurau dan Katong Convent Girl School di Singapura. Almarhum merupakan bekas Permaisuri Agong dari tahun 1965 hingga 1970. Tiada program hiburan diadakan sepanjang tempoh berkabung berikutan kemangkatan Almarhum Tengku Intan Zahira. Badan bukan kerajaan NGO dan pemimpin-pemimpin masyarakat di Terengganu yang ingin mengadakan program seperti itu semasa tempoh berkabung yang bermula hari ini sehingga 4 Mac depan perlu merujuk kepada kerajaan negeri terlebih dahulu. Setiusa kerajaan negeri, Datuk Osman Muda menegaskan apa sahaja perhimpunan ramai, majlis dan acara anjuran kerajaan negeri turut dibatalkan. Sambutan kita akan meliti apakah bentuk-bentuk sambutan yang hendak disandarkan. Mm -hmm. Kita dalam meminta permohonan daripada Kerajaan Negeri dan Kerajaan Negeri akan menilai bentuk-bentuk yang boleh kita benarkan. Kita nak tahu secara detailnya apakah bentuk-bentuk sambutan yang akan dijalankan. Mm -hmm. Insyaallah, kalau perlu saya akan panggil apakah bentuk-bentuknya tadi di mana permohonan kita akan meliti permohonan tersebut. Menurut beliau, perlawanan bola sepak Piala Malaysia yang akan bermula bulan depan akan dibenarkan. Impian seorang pelajar tingkatan 2 untuk menyambung semula sesi persekolahan selepas diberhentikan Ogos tahun lalu akibat mengalami kemurungan akhirnya tercapai. Hasil inisiatif gabungan pelajar Melayu Semenanjung GPMS Kedah dan Jabatan Pendidikan Negeri Adik Nur Erni Amira Mat Zalani 14 tahun memulakan persekolahan di Sekolah Menengah Kebangsaan Seri Pantai Kuala Kedah hari ini. Ibunya Nur Hasniza Saidin meninggal dunia 16 Ogos tahun lalu akibat jangkitan kuman pada paru-paru. Semenjak itu anak keempat daripada lapan beradik ini mengalami kemurungan dan tidak hadir ke sekolah selama 64 hari. Saya seronok gembira syok masuk sekolah berjumpa kawan-kawan. Sebelum ni memang tak tak main sekolah kan macam apa sebab? Sekolah tak ada nak habis. Kerak je sekolah. Sebab mak sakit. Wajah ceria Nur Erni Amira jelas kelihatan sebaik tiba di pintu masuk sekolah pagi tadi. Beliau yang ditemani kakak sulungnya Nur Ati Atikah 21 tahun dan pengerusi GPMS Kedah Syamsul Baha Abdul Rani kemudian dibawa untuk mendaftar di pejabat sekolah sebelum dibenarkan masuk ke dalam kelas. Sebelum ini, Nur Erni Amira merupakan pelajar tingkatan 1 di Sekolah Menengah Kebangsaan Kubang Rotan. Pendapatan bapanya, Mat Zalani Ismail yang bekerja sebagai nelayan jelas tidak mampu menampung kehidupan mereka sekeluarga. GPMS Kedah prihatin terhadap nasib Adik Nur Erni dan berusaha membantu. Adik Nur Erni ini adalah salah satu saja daripada kes-kes yang berlaku di sekeliling kita dan mungkin ramai lagi anak-anak bangsa kita yang menerima nasib yang sama. Jadi pihak GPMS menyeru supaya pihak pemimpin setempat peka dan kita prihatin dan kita Marilah kita sama-sama memastikan ramai lagi anak bangsa kita yang mungkin nasib dengan adik Nur Erni untuk mereka mendapat hak uh, pelajaran dan seterusnya dapat mengubah uh, nasib keluarga mereka di masa hadapan. Polis Kedah menumpaskan tiga kegiatan pengedaran dadah di negeri itu ekoran rampasan sejumlah dadah dalam tempoh seminggu. Tujuh suspek yang disyaki pengedar dadah turut ditahan. Rampasan ini membawa kepada kejayaan terbesar Polis Kedah pada awal tahun ini. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik JSJN Kedah Superintendent Abdul Razak Muhammad Zain berkata dalam operasi pertama pada Rabu lalu, kira-kira pukul 11 pagi di Kuala Kedah, polis menahan dua sospek berusia 45 tahun dan 35 tahun yang dipercayai mengedar dadah. Polis menemui lima paket dadah dipercayai syabu seberat 407 gram dan lima paket dadah dipercayai heroin seberat 2.3 kilogram. Dadah tersebut dipercayai untuk pasaran Alostar dan Sungai Petani. Suspek ni kedua-duanya berbangsa India. Seorang kerja sebagai ada menjalankan perniagaan kedai cuci kereta umur 45 tahun. Seorang lagi bekerja pembantu kedai solek umur 35 tahun. Dalam kes kedua kami selalu kira-kira pukul 9 pagi, polis IPD Langkawi menahan seorang lelaki berusia 32 tahun di kompleks JT Kuah. Pemeriksaan mendapati suspek menyimpan 250 gram dadah jenis syabu dalam beg silang yang dipakainya. Hasil siasatan lanjut, polis membuat serbuan di sebuah rumah di Kedawang, Langkawi dan menahan tiga lagi suspek yang dipercayai terlibat dalam pengedaran dadah di pulau tersebut. Suspek dua lelaki berusia 20 dan 21 tahun dan seorang wanita berusia 33 tahun ditahan ekoran penemuan 72.6 gram heroin dan 0.5 gram syabu. Manakala dalam serbuan ketiga di Taman Nilam Langkawi pada Jumaat lepas, kira-kira pukul 1 pagi, polis menahan seorang suspek berusia 38 tahun dan menemui 100 gram heroin. Beliau bercakap di sidang media di Alostar. Kesemua suspek direman 7 hari untuk siasatan lanjut. 13 individu gagal ujian saringan awal air kencing berkenaan dadah ditahan dalam obstrakas trafik di Genting Highlands. Sementara 10 warga asing dicekup dan 4 lagi didapati memandu kenderaan tanpa sebarang dokumen yang mendakwa pemegang kad pelarian UNHCR turut ditahan. Lebih 2,000 kenderaan diperiksa polis trafik Bukit Aman menerusi sekatan jalan raya yang dijalankan selama 2 hari itu. Usaha itu bagi mengurangkan kadar kemalangan jalan raya khususnya kemalangan maut ...di jalan Genting Gombak, Genting Sempah dan Genting Batangkali. Sekatan jalan raya itu dilakukan dari jam 8 pagi hingga 5 petang. ...ke atas kenderaan-kenderaan ataupun pengguna jalan raya... ...yang tidak mematuhi peraturan jalan raya... ...dan untuk memeriksa mereka-mereka yang membuat pengubahsuaian ke atas struktur keadaan masing-masing tanpa kebenaran, yang mana faktor-faktor ini boleh menyebabkan kemalangan jalan raya. Operasi melibatkan beberapa agensi kerajaan seperti Suruhanjaya Pengangkutan Awam Darat, Jabatan Pengangkutan Jalan, Jabatan Alam Sekitar, Pusat Pemeriksaan Kenderaan Berkomputer dengan dibantu Polis Bantuan Resort World. Kota Istanbul dahulunya dikenali sebagai Konstantinopel terkenal bukan sahaja dari segi ketamadunannya tetapi keindahan alam semula jadi juga bangunan warisannya maka tidak hairanlah kota bersejarah itu diiktiraf sebagai negara keenam paling ramai dikunjungi penduduk dunia wartawan Kamal Firman Shah Kamaluddin dalam laporan yang disediakan menyelami keunikan Istanbul Semangat masyarakat Turki cukup hebat dengan memperlihatkan jati diri mengalir turun temurun daripada darah keturunan Uthmaniyah yang cukup agung. Keagungan Empire Uthmaniyah lebih 700 tahun lalu cukup mengagumkan kerana empire itulah Turki wujud sekarang sekaligus menyaksikan Istanbul menjadi bandaraya indah, tersusun dan mistik. Istanbul bukan sahaja terkenal dengan binaan masjidnya malah turut mempunyai pasar tertutup tertua di dunia, Grand Bazaar. Mula dibina oleh Sultan Ahmad II pada 1461, pasar ini menempatkan lebih 4,000 kedai. Bazar ini menjual pelbagai jenis barang seperti makanan, pakaian, permaidani, rempah ratus, perhiasan rumah serta perhiasan batu permata dan emas berlian. Dijangkakan lebih 250 ribu hingga 400,000 pengunjung ke pasar ini setiap bulan. Saudara, inilah dia pintu masuk utama ke dalam Grand Bazaar mencecah usia 554 tahun dan pelbagai barangan anda boleh dapati di sini antaranya barangan yang diperbuat daripada kulit seperti pakaian, cenderahati dan juga barangan antik. Namun, anda perlu tahu bagaimana untuk menawar harga untuk mendapatkan nilai barangan yang berpatutan. Kota ini terletak antara dua laut iaitu Laut Hitam dan Laut Marmara di samping Selat Bosphorus. Untuk melihat keindahan kota ini secara menyeluruh, kapal kruis yang disediakan akan merentasi Selat Bosphorus. Perjalanan ulang alik mengambil masa lebih sejam tidak terasa dengan disajikan keindahan bangunan yang dibina di pinggir selat ini. Antaranya, jambatan penghubung kawasan Asia Eropah Istanbul Menara Galata, Istana Dolmabahce dan tembok tinggi sepanjang 25 km yang mengelilingi wilayah Eropah Turki. Pamukkale, Kapadokia, Konya dan Bursa yang terletak di luar kawasan Istanbul juga antara lokasi yang memiliki keindahan alam semula jadi yang boleh dikunjungi. Kamal Firman Shah Kamaluddin bersama jurukamera Muhammad Azam Jamaluddin dari Istanbul Turki untuk berita RTM. Baiklah untuk perkembangan sukan tempatan dan antarabangsa kita bersama Syarizam. Silakan. Jenazah atlet Parlimen Negara Muhammad Azlan Mat Lazim yang terlibat dalam kemalangan jalan raya di Sri Kemangan selamat dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam, Kampung Jabur Kubur, Kemaman kira-kira jam 1.20 awal pagi tadi. Jenazah tiba di rumah keluarganya di kampung Pulau Tempurung, Jalan Air Putih, Kemaman kira-kira jam 12.30 malam semalam. Rumah keluarganya dipenuhi oleh keluarga dan sahabat handai yang menanti sejak petang semalam. Turut hadir untuk memberi penghormatan terakhir ialah penurusi jawatan kuasa belia dan sukan dan sumber manusia negeri Datuk Rozi Mamat, mewakili Menteri Besar Terengganu. Kehilangan Allahyarham disifatkan satu kehilangan besar bagi kerajaan negeri kerana arwah merupakan permata yang amat bernilai dalam sukan Paralimpik Negara. Pihaknya dan kerajaan negeri akan meneliti semula keperluan dan jenis bantuan yang akan diberikan kepada waris Allahyarham termasuk pengurusan bayaran pampasan insurans kepada keluarganya. SAT uh, kemenangan dia memang kita telah bagi dah kepada beliau. Uh, kita dah bagi kepada beliau SAT uh, kemenangan suka uh, Sukan Olimpik pada anugerah Sukan Negeri Terengganu baru yang diadakan pada bulan 25 ke bulan 12 baru ni. Dan uh, Arham pun ada menerima SAT tersebut. Walau bagaimanapun uh, dengan kehilangan beliau ini itu kita akan bincang pekat kerajaan negeri. Pemangsa Mat Lazin Ali reda dengan apa yang terjadi dan menganggapnya sebagai ujian Allah. Kali terakhir beliau bercakap dengan arwah ketika arwah menelponnya untuk bertanyakan kabar kira-kira jam 11 pagi semalam. Arwah turut menyuarakan hasrat untuk membeli rumah buat keluarganya. Saya pun terkejut sebelum tu pagi tadi ada pukul 11 dia ada telefon saya. Ya, telefon saya. Saya pun berkata saja je telefon dia, aku suka. Mari pun uh, setelah luar respon dia tak balas dia dia respon saya. Hmm. Memang saya terkejut, tadi. Saya biasa je lah. Tambah Mat Lazim, beliau tetap akan menunaikan hajat arwah anaknya mencari kediaman baru dan akan mengerjakan ibadah umrah untuk arwah. Susulan kemalangan yang membabitkan dua atlet Paralimpik negara semalam. Institut Sukanegara ISN akan memantau perkembangan seorang lagi mangsa yang terlibat, Farisan Jasna, Beliau dilaporkan sedar dan dalam keadaan stabil. Menurut Ketua Pengarah Institut Sukan Negara ISN, Datuk Dr. Ramlan Abdul Aziz, atlet kelahiran Sarawak ini sudah pun menjalani pembedahan petang tadi. Alhamdulillah keadaan dia tidak membahayakan. Dan sekarang dalam kawalan pengurusan perubatan oleh pakar-pakar ortopedik di sini, Uh, pihak kami uh, sentiasa berhubung dengan uh, pihak uh, uh, perubatan doktor yang menjaga dan baru sekejap tadi beliau telah uh, masuk dalam uh, dewan pemudahan untuk uh, menjalani pemudahan ke atas uh, fracture lengan. Uh. Tambahnya lagi, ISN akan sentiasa berhubung dengan pihak hospital bagi mengetahui perkembangan semasa atlet kelahiran Sarawak itu dan telah menempatkan seorang pegawai di sana. Selain itu juga, ASN akan berhubung dengan keluarga mangsa yang berada di Sarawak bagi memberikan gambaran terkini tentang keadaan Farisan. Beliau ditemui ketika melawat Farisan Jasna di Hospital Serdang. Petang semalam, pemenang tiga pingat emas sukan para Asia di Incheon, Muhammad Azlan Mat Lazim terkorban dalam kemalangan jalan raya di Serdang Raya. Manakala Farisan pemenang emas lompat jauh sukan para Asia Tenggara di Myanmar dua tahun lalu yang membonceng turut mengalami kecederaan. Sementara itu, Timbalan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin turut terkejut dengan kemalangan yang menimpa tokoh Mal Hijrah tahun lalu, Muhammad Azlan Mat Lazim semalam. Timbalan Perdana Menteri menerusi laman Twitternya mengucapkan takziah kepada keluarga Allahyarham. Tan Sri Muhyiddin dalam Twitternya menyatakan rasa kagum dengan sikap dan kecikalan Allahyarham Azlan sambil mendoakan rohnya dicucuri rahmat dan diletakkan di kalangan orang-orang beriman. Menurut Timbalan Perdana Menteri, beliau mengenali Allahyarham ketika Majlis Maulidur Rasul tahun lalu dan melahirkan rasa terkejut dengan berita pemergian atlet Paralimpik negara itu. Arwah merupakan seorang atlet Paralimpik yang berpotensi untuk memungut pingat di Temasya Sukan Para di Singapura Jun nanti kerana pernah memenangi empat pingat emas di Kejuanan Sukan Para Asia di Incheon tahun lalu. Menjelang saingan Liga Premier 6 Februari ini, pasukan yang digelar Sang Semut Merah PKNS FC nekat untuk mengubat kekecewaan tersingkir dari saingan Liga Super musim lalu dengan merebut slot dua teratas dalam saingan Liga Premier 2015. Mengekalkan sebagian besar pemain sedia ada dan diperkuatkan dengan beberapa pemain berpengalaman, PKNS FC dijangka menjadi salah satu pasukan yang perlu diberi perhatian musim ini. Selepas mengakhiri cabaran 2014 di tangga tercorot Liga Super sekaligus terjerumus dalam saingan Liga Premier musim ini, PKNS FC nekat untuk kembali ke kancah Liga Elite negara ini musim depan. Ia e. adalah yang diberi kepercayaan dalam mencorak pasukan sebut merah musim ini melihat sasaran itu adalah realistik memandangkan saingan Liga Premier 2015 adalah seimbang is equal lah. I mean, uh, I rasa kalau you tengok budget, you tengok macam tim tim Penang, uh, Negeri Sembilan, uh, Kedah, Sabah, tim-tim yang state tu nampak kelebihan tu ada. Tapi uh, PKNS on the other side, I rasa can be one team yang boleh boleh create a surprise dalam league lah. Tambah Ella Verasen, peluang menurunkan empat pemain import kali ini akan dimanfaatkan sebaik mungkin bagi memastikan slot dua pasukan teratas liga dapat dicapai. Dalam pada itu jelas Ella Barasan persiapan pasukan berjalan lancar namun dijangka terlepas khidmat pemain import dari Liberia Patrick Ronaldinho yang masih belum pulih dari kecederaan. Ada few few uh, disappointment yang Patrick masih tengah recover dari uh, uh, scope dia yang dibuat untuk lutut dia. Lah. So mungkin first second game dua game tak boleh main tapi mungkin game ketiga dia akan diturunkan. Selain Ronaldinho, PKNS FC turut menggunakan khidmat dua pemain Argentina dan seorang pemain tengah dari Jepun. Petang tadi berlangsung majlis memperkenalkan pasukan PKNS FC di Shah Alam. Sementara itu di kem juara Piala Malaysia dan Piala FA musim lalu, Pahang pula meletakkan sasaran lebih tinggi untuk saingan musim 2015. Persatuan Bola Sepak Negeri Pahang PBNP kini memasang impian untuk mara ke final Piala AFC pula. Ia dinyatakan sendiri oleh Ketua Jurulatih Pahang Zainal Abidin Hasan yang percaya dengan prestasi anak buahnya yang kini sedang memuncak naik. Ini memang hasrat saya dan juga inilah saya uh, mengingat mengenai bahawa uh, pasukan Pahang dapat masuk ke ruangan Piala AFC akhir. Ini adalah satu kejayaan bukan saja untuk pasukan Pahang dan juga ia adalah untuk bola sepak negara. Jelas beliau pencapaian Tok Gajah musim lepas dianggap luar biasa apabila berjaya merangkul tiga kejuaraan termasuk mempertahankan trofi Piala Malaysia. Tidak banyak perubahan bagi musim ini kerana Zainal Abidin Hasan mahu mengekalkan keserasian di antara pemain untuk mengharungi musim baru. Beliau berkata demikian dalam majlis pelancaran Jesse Baru Pasukan Pahang di Stadium Darul Makmur, Kuantan Pahang. Pasukan Pahang masih lagi mengekalkan warna kebangsaan skuad Tok Gajah iaitu kuning biru yang ditambahkan dengan rekaan bercorakkan diamond. Sementara jersey belang hitam putih bakal digunakan di tempat lawan. Buat julung kalinya juga, PBNP memperkenalkan pas bermusim yang boleh didapati dengan harga RM1,100 bagi grandstand, RM750 bagi berbumbung, RM570 bagi terbuka. Pas bermusim itu hanya sah digunakan pada setiap perlawanan yang berlangsung di Stadium Darul Makmur sepanjang tahun ini. Sekian perkembangan sukan untuk malam ini. Kembali semula bersama dengan Lokman dan Syikin. Silakan. Terima kasih Syah Jarang ada yang merungut kurang puas hati dalam mana-mana konsert Wings. Tak heranlah hingga kini Wings masih menjadi kumpulan rock paling diminati ramai. Jika kumpulan lain yang sezaman dengannya ada yang sudah berkubur namun Wings tetap utuh. Apakah agaknya rahsia kumpulan rock legenda ini? Butirannya bersama Zarul Fahmi Khairuddin. Hanya maut yang memisahkan kita. Cik, nampak. Mula mewarnai industri hiburan tanah air pada 1985, tahun ini genaplah tiga dekad kumpulan Wings di Persada Seni. Biarpun sudah mencecah 30 tahun, tak dinafikan pengaruh kumpulan rock ini masih utuh. Lagu-lagu alunan Wings seperti Opera Hidup, Misteri Mimpi Shakila, Taman Rashidah Utama, Bernafas Dalam Lumpur, Semalam Yang Hangat dan Biru Mata Hitamku hingga kini menjadi siulan pendengar tanpa mengenal usia. Sepanjang perbabitan, sebanyak 12 album telah terhasil dan yang terbaru, album Menakluk Kosmos dilancarkan tahun lepas Selain lagu-lagunya yang hebat, persembahan Wings di pentas pertunjukan maupun konsert juga mengagumkan. Dalam tempoh yang panjang itu, bohonglah jika dikatakan kumpulan ini tidak bergelora. Bukan tidak pernah bertikam lidah sesama ahli, namun hal yang berbangkit dapat ditangani dengan baik. Bergaduh memang selalu, daripada rumah kita duduk sama bujang, memang selalu bertekak. Time masak, time praktis, itu biasa. Masak itu, tiga masak sekali. Jom. Start kita orang My tak kenal show. lagi kan ha? Yeah. Lah. Jadi kita dah Kita dah berkawan sangat lama lah kan. Jadi kita Kita ni dah lebih macam adik-beradik -adik lah. Jadi yeah. jadi selalu kita akan jaga Jaga macam saya cakap lah Kita hubungan bukan jaga hubungan kita je Hubungan dengan family Pada 1990 Kisah Black Pemain drum kumpulan ini berundur Diikuti vokalis utamanya Awi Pada 1993 benar-benar memeranjatkan industri hiburan buat seketika. Mujurlah perpisahan itu tidak lama. Kedua-duanya kembali bersatu dengan Wing. Saya sendiri kalau pergi solo, saya macam seolah-olah tukang tangkanting. Macam tak ada kekuatan di belakang. Tapi bila bersama dengan sahabat-sahabat saya, Uh, dia punya mood, dia punya tenaga tu jadi luar biasa dan uh, itu per, itu pentingnya uh, satu semangat dalam satu satu kumpulan. Saya dengan Awi biasa makan sepinggan, duduk tidur sebentar pasal saya masih bujang tu saya duduk serumah dia, oh, duduk sebilik Bilik. dia. So dengan Nedi ni saya rapat dengan family dia. Ha, eh, saya rapat dengan family dia macam Awi pun saya rapat dengan family dia macam Jo pun saya rapat dengan arwah mak bapak dia orang. Jadi rasanya kita more dan adik-beradik Lebih rapat lagi Itulah gabungan serasi Wings sejak dahulu hingga kini. Jalinan persahabatan yang kukuh antara mereka menjadi tonggak utama Wings terus unggul. Dan sebagai tanda penghargaan buat pengikut setia, konsert Wings menakluk kosmos kini menjelajah ke seluruh negara kejayaannya dicatat di seberang jaya pulau pinang 28 Disember lalu dijadikan penanda aras untuk melakukan yang terbaik di bumi Melaka penghujung bulan nanti ikatan kekeluargaan yang terjalin lebih daripada 30 tahun yang membenarkan wings terus bertapak dan juga bernafas di arena ataupun di seni muzik tanah air dan kepada para peminat Kumpulan Wings jangan lupa untuk bersama dengan mereka di MITC Melaka pada jelajah konsert Manaklut Kosmos pada 31 Januari ini. Baiklah, Nasional 8 berakhir di sini.